Kelapa, kampung saya panggil kelapa. Let's go! Go! Thank
Encik Osman, Akilah, Adik Akilah dan Encik Ayud. Booth Sukaneka, di mana permainan Sukaneka sedang berlangsung, sedang disaksikan oleh yang sedang disaksikan oleh Al-Fadhil Sahibul Fadilah Ustaz Syah. Ya, walaupun tengah panas hari itu, dia kata tak puas Samsung. Marcos ya, ada Marcos. Go. Membantu saya minum air sekejap. Okey, kita ke kumpulan yang ketiga. Nur Alia. Hey. Wah, kau juara balik sempat ni. Separuh akhir. Okey, mereka telah menghasilkan hasil kumpulan. Okey, dalam kedudukan 8.3. Ini sudah berlangsung perlawanan di antara Jimmy Lim menentang angin yang bau begini. Oh cik, abang, jangan kentut mengata. Macam mana dia masuk ni? Cuba dia masuk. Selalunya tangan kiri ni, selalunya